Assalamualaikum dan salam bahagia saudara-saudari para penonton yang berhormat sekalian. Saya sekarang berada di sebuah kedai gunting orang kampung di kampung baru Menada. Bayaran gunting rambut di sini hanya 20 baht. 20 baht ni iaitu lebih kurang 2 ringgit 60 sen sahaja. Tukang gunting memberitahu bahawa terpaksa diminta bayaran sangat murah kerana ekonomi tidak baik pada waktu ini. Ekonomi masyarakat teruk sangat. Masyarakat tidak ada duit, harga getah pun turun dan sekarang musim hujan. Tapi kalau tak musim hujan pun bayarannya sangat murah. Dan tukang gunting ni berasal daripada Seka ataupun Taikau di sebuah kawasan jauh daripada sini di wilayah Patani, tapi kawasan yang campur di antara orang bercakap Melayu dan bercakap bahasa Siam. Dan orang Saikau adalah berasal daripada Kedah. Dan penduduk di sini, penduduk kampung Menada, Berangan, Benang Raja, Bomi dan kawasan-kawasan yang berhampiran adalah penduduk yang berasal daripada Kedah dan Reman. Ini sejarah memang panjanglah, kerana mereka merupakan pengikut Raja Bersiung. Jadi ramai daripada penduduk di sini adalah penduduk daripada pengikut Raja Bersiung, daripada orang Kedah dan orang Reman. Berapa sehari dapat sini ni? Ini tukang gunting memberitahu bahawa pendapatan harian lebih kurang 200-300 baht. Cukuplah untuk hidup di kampung. Kadang-kadang waktu mana menjelang hari raya, dia bisa mendapat sampai 500 baht atau 700 baht sehari menjelang hari raya, ya, hari raya Aidul Fitri dan hari raya Aidul Adha. Ya, tapi hari biasa adalah 200-300 baht dan pendapatan yang bagus bagi orang kampung. Terima kasih kan Muntun, dan kita berjumpa lagi di bahagian akan datang. Sekian, wassalam.